Penyerang bola sepak kebangsaan negara bawah 19 tahun Muhammad Hadi Fayyad Abdul Razak sah menyertai kelab Division 2 Liga Bola Sepak Profesional Jepun J-League Fagiano Okayama FC untuk tempoh satu tahun. Menjadi pemain Malaysia pertama beraksi dalam sangan kompetitif Liga J2. Terdahulu, pemain kelahiran Perak itu telah menjalani latihan percubaan bersama kelab di selatan negara matahari terbit itu sebanyak dua kali pada bulan September dan November lalu. Hadi yang ditemui media selepas majlis menandatangani kontrak bersama kelab Fagiano Okayama FC di pusat latihan Masada Okayama, Jepun, nyata gembira dan bersyukur dengan peluang yang diberikan. Memang kompetitif lah. Kalau mana-mana kelab pun saya pergi, memang ada, akan ada striker ni ada satu tempat yang kena score gol dan kena perform well lah kalau untuk dapatkan tempat di situ. Jadi saya harap saya akan buat yang terbaik dan harap ada peluang lah untuk saya bermain dan saya akan buat yang terbaik lah. Penghijrahan penyerang tinggi lampai dengan ketinggian 188 cm ke Liga J2, satu kejayaan buat bola sepak negara, menjadi bukti pemain Malaysia juga memiliki kualiti setanding pemain negara lain. Muhammad Hadi Fayyad Abdul Razak. Dalam pada itu, Muhammad Hadi Fayyad Abdul Razak turut membawa petugas media meninjau kemudahan di pusat latihan Fagiano Okayama FC di Masada. Ini satu pencapaian terbaik saya lah untuk dapat berada di sini dan ini bukan satu perkara yang mudah dan senang bagi setiap player lah untuk keluar daripada Malaysia dan main untuk duduk di negara luar. Jadi bagi saya, saya ambil perkara yang baik daripada mereka dan yang perkara yang tu saya tinggalkan lah. Jadi saya harap saya dapat kekal lama di sini dan dapat buat yang terbaik lah. Pusat latihan Fagiano Okayama FC terletak 15 km, kira-kira 15 minit perjalanan dari stadium utama di pusat bandar Okayama. Pusat latihan pasukan yang ditubuhkan pada 2004 merupakan tempat latihan milik kerajaan tempatan Bandaraya Okayama, dibina dalam kawasan berkeluasan 6 hektar. Pusat latihan Masada memiliki pelbagai kemudahan asas yang sama seperti pasukan ternama di Jepun, termasuk 4 padang latihan biasa, 2 padang tiruan atau sintetik, gymnasium, bilik persalinan dan kemudahan lain.